Reza tak balik lagi? Belum, Puan. Ada kerja sikit, saya tengah buat research. Tentang apa? Tadi masa kita balik daripada sana, kan Puan ada beritahu saya yang pengetua tu kata gua tu telah ditutup selama berpuluh tahun, betul? Okey. Jadi saya nak mencari maklumat kenapa gua tu ditutup dan dijadikan pasal larangan. Mungkin sebelum ni kawasan tu pernah menjadi kawasan kegiatan haram ataupun kegiatan jenayah dalam tu. Jadi apa kaitannya dengan kes kehilangan Syamimi Sulaiman? Tak selesai lagi ke kes student you tu? Sampai sekarang polis belum dapat cari suspek utama. Seriously, after all this time, how many days has it been? Exactly. And until they've settled this case, the police are going to keep coming in and out of the college. I mean, they've completely ruined the image of the college. And all the students and the staff, they keep talking about this case. You can only imagine what you can see out there on social media. Hey. Kau tolong apa tu? Motor. Sesuatu kan? Kau pun syak dia? Aku bukan syak lah. Tapi aku dengar dengan member yang lain yang dia tu dah berangan nak ambil bilik si Mimi. Kejap. Kau rasa dia yang culik Mimi? Eh, tak mungkinlah. Mimi hilang tengah malam. Time tu pukul 1 pagi. Dan satu, Jesh, kau sendiri yang beria cakap hantu tu yang culik Mimi. Sekarang kau tuduh Karisma pula.